Salam sejahtera dan salam Malaysia Medani, Konstantin Palawan dalam Berita Pagi Sabah edisi Isnin 15 Julai. Usahawan industri kecil dan sederhana IKS digalak merebut peluang potensi pasaran industri halal. Ini kerana pensijilan halal berkait rapat produk berkualiti tinggi seterusnya memudahkan usaha mengembangkan pasaran produk hingga peringkat antarabangsa. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor berkata industri halal bukan sahaja dikaitkan dengan perindustrian makanan dan minuman semata-mata, malah skopnya amat luas merangkumi produk dan perkhidmatan melibatkan penjagaan kesihatan dan farmasutikal, kosmetik dan pelancongan. Justru kerajaan negeri sentiasa menyokong perkembangan industri halal terutama penyediaan dan pengeluaran produk halal. Ia seiring komitmen kerajaan untuk terus memperkasa dan merancakkan industri halal secara menyeluruh di negeri ini. Datuk Haji Ji menyatakan demikian dalam Majlis Penangguhan dan Perasmian Expo Halal Antarabangsa Sabah SAHEX 2024 di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah SICC Kota Kinabalu. Teks ucapan dibacakan Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Datuk Dr. Muhammad Arifin Muhammad Arif. Dalam majlis ini Dato Arifin turut melancarkan aplikasi Halal Sabah. Aplikasi ini memaparkan premis perniagaan yang mempunyai sijil halal dan memudahkan pengguna mengakses senarai pengusaha atau produk yang mendapat pensijilan halal. Kita tidak mahu alasan atau isu mendapat sijil halal ini yang mengganggu atau menghalang mereka untuk maju kita ingin mempermudahkan sebab itu apapun kita boleh layari melalui digital. Ini yang akan merancakkan industri halal kita dan membantu. Ini sangat penting ialah fokus kita untuk membantu usahawan kita. Dengan itu, dengan sendiri mereka boleh menjana pendapatan masing-masing. Setakat ini, Sabah mengeluarkan lebih 200 sijil halal. Program Hentian Budaya Tawau di UU Bay Garden, Batu Payung merupakan inisiatif terbaik menambah tarikan pelancongan budaya di daerah itu. Pelaksanaan program itu juga memberi peluang kepada pengusaha tempatan terutama penggiat seni, pengusaha kraftangan dan makanan untuk memasarkan produk mereka. Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Datuk Kristina Liu berkata program hentian budaya tawau dilaksana dengan kerjasama pihak swasta dan lembaga kebudayaan negeri Sabah LKNS. Datuk Kristina berharap usaha seumpama dapat dikembangkan ke daerah lain untuk memberi manfaat lebih besar khususnya dalam sosio budaya dan ekonomi. Demikian ucapannya dalam majlis pelancaran program hentian budaya di Tawau. Teks ucapannya dibacakan pengerusi LKNS Dikin Musah. Program Hantian Budaya Tawau merupakan hasrat kerajaan dalam usaha memelihara dan memulihara warisan budaya tempatan seterusnya diintegrasikan dalam industri pelancongan selaras inisiatif pelancongan budaya bersepadu. Penduduk Tawau yang mempunyai tanah terbiar disaran menerokai bidang pertanian moden dan penternakan yang memberi pulangan lumayan. Langkah itu bukan sahaja mencipta peluang kerjaya, malah melahirkan lebih ramai usaha tani berdaya saing sekaligus mengurangkan kebergantungan makanan import negara. Menurut pembantu menteri kepada Ketua Menteri Datuk Nizam Abu Bakar Titingan individu yang tidak mempunyai pengalaman dalam bidang tersebut boleh mendapatkan bimbingan dan bantuan kerajaan melalui Pertubuhan Peladang Kawasan PPK. Kerana pada masa ini untuk mendapatkan kerja di kerajaan atau di swasta mempunyai saingan yang begitu hebat dan keberangkalian untuk kita mendapat kerja di sana adalah teramat kecil berbanding dengan kita menjadi seorang usahawan pertama. Datuk Nizam juga berharap ahli PPK memanfaatkan penggunaan teknologi terkini dalam bidang pertanian dan penternakan bagi meningkatkan kapasiti pengeluaran. Memang di PPK Tawau ini ahli-ahlinya memang sudah mempraktikkan pelbagai ya, cara untuk tanaman-tanaman secara kontan ataupun melalui hasil-hasil tanaman kekal ya. Jadi kita yakin dan percaya bahawa ahli-ahli peladang di kawasan Tawau ini akan terus berserah. Ini saya sebagai peternak jaya juga, kambing punya, jadi biasa dia ada bagi itu kandang apa semua. Kerajaan bagi dia untuk bikin kandang apa semua. Jadi kalau bajak, bajak dia bagi bajak juga. Banyak kemudahan, banyak peluang. Kita jumpa pegawai-pegawai di Peladang. Mereka akan bagi kita maklumat peluang-peluang apa yang ada di Peladang nanti. Jadi jangan tunggu-tunggu lagi lah. Siapa yang berminat Walaupun yang belum tahu apa itu PPK, silalah datang ke pejabat dan masuk ahli PPK Tawau. Pihak berkuasa tempatan PBT perlu mengambil langkah proaktif menangani isu kecurian air dengan sentiasa melakukan pemantauan di kawasan hotspot. Ini kerana masalah air yang berlaku di beberapa daerah antara lain berpunca daripada kegiatan penyambungan paip haram terutama di kawasan setinggan. Langkah proaktif PBT selain kerjasama masyarakat menangani kegiatan mencuri air daripada paip Jabatan Air Negeri Sabah secara tidak langsung dapat menangani masalah air yang sering berlaku. Kita menggesalah mana-mana rakyat ataupun PBT ini supaya dapat bekerjasama dengan rakyat untuk mengenal pasti kawasan-kawasan tumpuan hotspot yang banyak mencuri air-air ini supaya dilaporkan dilaporkan ke ke apa ni pihak-pihak berkuasa untuk diambil tindakan yang selanjutnya. Muhammad Isku Zawandi ditemui pemberita selepas perasmian mesyuarat tahunan cawangan berkelompok Gagasan Rakyat Bahagian Petagas dalam pada itu beliau turut menasihati penduduk yang terlibat dalam banjir kilat segera berpindah ke pusat pemindahan sementara apabila diarahkan pihak berkuasa selain memastikan keselamatan ia memudahkan kerajaan menyalurkan bantuan kepada mereka yang terjejas banjir. Pasukan Gentari Sekolah Menengah SM Lokio Kota Kinabalu dan Pasukan Selangkah Tari Sekolah Kebangsaan SK Sembulan Kota Kinabalu dinobatkan juara pertandingan seni warisan juara Limbai 2024. Pertandingan berlangsung di Pusat Kebudayaan Rumpun Bajau Sama, Kampung Lok Batik Tuaran. Kedua-dua pasukan merangkul hadiah wang tunai RM7,000 trofi dan sijil penyertaan. Hadiah kepada pemenang disampaikan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor. Sudah tentu uh, banyak manfaatnya. Okey, salah satu daripadanya ialah pendedahanlah kepada budaya kita. Terutama sekali uh, budaya Bajau Sama di mana sebenarnya uh, SM Lokyok ini merupakan sekolah CFS sekolah yang kebanyakannya terdiri daripada pelajar-pelajar uh, Cina ataupun uh, Sino Kadazan. Jadi ini satu uh, ini merupakan satu pendedahan yang sangat baiklah untuk mereka. Program ini sangat baik, sesuai dengan uh, sekolah kami SK Sembulan. Untuk makluman sekolah kami telah kita tagging uh, sekolah kesenian dan kebudayaan dan kita akan sentiasa menyokong program-program seperti ini. Naib Johan dimenangi SMK Narinang bagi kategori sekolah menengah dan Naib Johan bagi kategori sekolah rendah dimenangi SK Kauluan Cuaran. Masing-masing memenangi wang tunai RM5,000 beserta trofi dan sijil penyertaan. Penari terbaik lelaki dan wanita kategori sekolah menengah dimenangi Alec Bruce Teo dari SMK Tambulion Kota Belud dan Nurdianza Aini dari SM Lok Yuk Kota Kinabalu. Manakala penari terbaik lelaki dan wanita kategori sekolah rendah dimenangi Muhammad Ahsani Muhammad Ali dari SK Sembulan Kota Kinabalu dan sebetulnya Valenti Maigoh dari SK Pekan Tamparuli. Pertandingan Seni Warisan Juara Limbai 2024 anjuran bersama Kerajaan Negeri dan RTM Sabah dengan sokongan rakan strategik Jabatan Pendidikan Sabah, Lembaga Kebudayaan Sabah, Persatuan Rumpun Bajau Sama Sabah dan AJ Production. Rakaman secara langsung pertandingan ini akan disiarkan di TV2 pukul 9 malam pada 20 Julai ini. Sekian paparan berita pagi Sabah kali ini menyusul selepas ini berita pagi Sarawak dari sungai hingga segara Palestin pasti merdeka.